yang makan makanan Cina ni semua. Dia cakap dia kerja dengan orang Cina. Lepas tu dia boleh makan. Saya cakap ni orang Islam, kita orang Islam ah, ni. Yang ini, yang ini, yang ini. Okey? Awak duduk diam-diam. Awak duduk diam-diam sebab saya tak tunggu. Eh, korang buat malu orang Islam. Pakai tudung lagi. Apa nak jadi ni semua? Pandai-pandai jawab dalam dalam. Awak dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bukan pengikut hukum fikih. Saya pengikut hukum Al-Quran. Dalam Al-Quran, cara-cara berpuasa berbeda dengan hukum fikih. Hello, hello. Tak ada, tak ada, tak ada dalam hukum Al-Quran. Harus hukum Islam 5 perkara. Harus puasa. Faham? Puasa. Tak ada, tak ada. Tak. Itu awak punya. Mana ni hukum? Hukum mana awak belajar? Hukum mana awak belajar? Mana, mana? Boleh. Okey, nanti awak tahu. Sekarang saya cakap eh. Sekarang saya cakap awak. Sekarang ni, demi Allah, saya takkan jawab bila Allah tanya saya dekat akhirat nanti. Okey? Saya yang akan jawab. Itu kau pasal. Nanti kau tengok kat kubur kau macam mana. Okey, aku masuk dalam, aku masuk dalam Facebook. Yang makan makanan Cina ni semua, dia cakap dia kerja dengan orang Cina. Lepas tu dia boleh makan. Saya cakap ni orang Islam, kita orang Islam ah, ni. Yang ini, yang ini, yang ini. Okey? Awak duduk diam-diam. Awak duduk diam-diam sebab saya tak tunggu. Eh, korang buat malu orang Islam. Pakai tudung lagi. Apa nak jadi ni semua? Pandai-pandai jawab dalam dalam. Awak dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, saya bukan pengikut hukum fikih. Saya pengikut hukum Al-Quran. Al-Quran. Cara-cara berpuasa berbeda dengan hukum fikih. Hello, hello. Tak ada, tak ada, tak ada dalam hukum Al-Quran. Harus hukum Islam 5 perkara. Harus puasa. Faham? Puasa. Tak ada, tak ada. Nah, itu awak punya. Mana ni hukum? Hukum mana awak belajar? Hukum mana awak belajar? Mana, mana? Boleh. Okey, nanti awak tahu. Sekarang saya cakap eh. Sekarang saya cakap awak. Sekarang ni, demi Allah, saya takkan jawab bila Allah tanya saya dekat akhirat nanti. Okey? Saya yang akan jawab. Itu kau punya pasal. Nanti kau tengok kat kubur kau macam mana. Okey, aku masuk dalam, aku masuk dalam Facebook. Yang makan makanan Cina ni semua. Dia cakap dia kerja dengan orang Cina. Lepas tu dia boleh makan. Saya cakap ni orang Islam, kita orang Islam ah, ni. Yang ini, yang ini, yang ini. Okey? Awak duduk diam-diam. Awak duduk diam-diam sebab saya tak tunggu. Eh, korang buat malu orang Islam. Pakai tudung lagi. Apa nak jadi ni semua? Pandai-pandai jawab dalam dalam. Awak dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, saya bukan pengikut hukum fikih. Saya pengikut hukum Al-Quran. Al-Quran. Cara-cara berpuasa berbeda dengan hukum fikih. Hello, hello. Tak ada, tak ada, tak ada dalam hukum Al-Quran. Harus hukum Islam 5 perkara. Harus puasa. Faham? Puasa. Tak ada, tak ada. Nah, itu awak punya. Mana ni hukum? Hukum mana awak belajar? Hukum mana awak belajar? Mana, mana? Boleh. Okey, nanti awak tahu. Sekarang saya cakap eh. Sekarang saya cakap awak. Sekarang ni, demi Allah, saya takkan jawab bila Allah tanya saya dekat akhirat nanti. Okey? Saya yang akan jawab. Itu kau punya pasal. Nanti kau tengok kat kubur kau macam mana. Okey, aku masuk dalam Facebook. Saya